Anda pengurusan karipap masih lagi buat karipap secara manual? Okey, jom hari ni saya nak tunjuk kepada korang semua mesin untuk membuat karipap. Jom. Hai semua, saya Yunis daripada pembekal mesin makanan Ting Mating. Hari ini saya nak share sikit kepada korang semua untuk membuat mesin proses membuat karipap. Untuk mesin yang pertama adalah mesin kupas kentang atau lebih kurang lagi orang kata sebagai mesin basuh kentang. Selain kentang, mesin ini juga sesuai untuk membasuh bawang dan boleh memuat 10 kg dalam masa sejam saja untuk kupas kentang. Okey, untuk step yang kedua adalah mesin potong kentang dadu. Kita mempunyai dua jenis mesin kentang dadu iaitu DK180 dan BC3. Perbezaan antara mesin ini adalah berdasarkan jenis blade. DK180 tebalan blade-nya ialah 1.5 manakala BC3 mempunyai ketebalan 1.3 mm, dan kedua-dua mesin ini mempunyai 6 blade yang berbeza. Yang seterusnya ialah mesin uli tepung. Kita mempunyai pelbagai jenis mesin uli tepung iaitu B10, B20, manakala untuk kapasiti yang besar ialah H15, H25 dan H50. Dengan adanya mesin ini, korang tidak perlu merenyahkan diri korang untuk menguli uli tepung. Untuk step yang seterusnya adalah mesin lepekan do. Kita mempunyai dua jenis mesin lepekan do iaitu tabletop dan standing. Dengan ada mesin ini, korang dapat menjimatkan masa korang. Jom kita saksikan video ini. Okey, untuk step yang terakhir adalah mesin masak inti karipap. Korang mesti membuat karipap dalam kuantiti yang banyak. Jadi, saya sarankan kepada korang mesin kawas aluminium dan mesin kawas stainless steel. Mesin kawas stainless steel mempunyai dua jenis iaitu 24 inci dan 36 inci. Jadi, korang jangan risau. Inti karipap korang tidak akan hangus. Jom, kita saksikan video ini. Okey, sampai di sini saja saya memberi penerangan tentang mesin proses buat karipap. Dengan ada mesin ini, korang dapat menjimatkan masa korang, dapat menjimatkan bajet korang. So, apa lagi? Belilah sekarang. Korang jangan lupa like dan follow IG kita orang iaitu pembekal mesin makanan, dan like page Facebook kita orang iaitu pembekal mesin makanan, dan jangan lupa visit website kita orang kedaimesinmakanan.com. Okey, see ya. Sampai di sini saja. Assalamualaikum.